Hi guys, welcome back to my channel. Okay, so hari ini kami akan buat whisper challenge. Kami ada 4 round. So round pertama, 1 ayat. Maksudnya kau pas kenal aku. Okay, so yang sebelah aku ni aku punya kawan. Okay, so hari ini kami akan buat whisper challenge. Whisper challenge kami kali ini kami ada 4 round. So round pertama 1 ayat. Round kedua 2 ayat. Ayat perkataan. Round ketiga 3 perkataan dan round keempat ada 4 perkataan. Okay guys, so sebelum kami memulakan kami game ni, kamu jangan lupa untuk tekan butang like, share, subscribe and komen apa yang berpatutan. Okay? So, jom memulakan game. Kami kasih full volume kami. Okay, so banyak betul so. Okay, sebelum kami memulakan permainan kami, okay, kami mau awesome dulu. Kami awesome dulu siapa yang memulakan game ini. Okay, si cak boya. Dia terlihat seperti Tiber, okay, so, tapi tidak apa-apa. Aku kalah kan? So aku lah kan. Alam. Aku kalah, geng. So aku kena memulakan game ini. Okay. Round pertama 1 perkataan. Keriting. Kereta. Keriting. Kereta. Keriting. Kerinting. Keriting. Geriting. Keriting. Keriting. Yes. Contingent. Conce. Contingent. Concision. Contingent. Concision. Contingent. Oxygen. Contingent. Concision. Ya Allah. Dia jangan. Contingent. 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 Yes. Ay, susah. Okay, mahkamah. Makan-makan. Yakinnya makamah. Kamu? Mahkamah. Yeah. Undang-undang. Utara. Undang-undang. Udang-udang. Undang-undang. Undang-undang. Ya. Round 2. Okay. Ca. Kalah. Okay, so ya. Jauh. Bertungkus lumus. Bertungkus lumus. Bertungkus lumus. Bertulang. Salah. Bertungkus lumus. Bertungkus lemas. Okey, betul. Mengkebelakangkan. Mengkebelakangkan. Berkat. Mengkebelakangkan. Ah, mengkebelakangkan. Bersembarangan. Mengkebelakangkan. Bersembarangan. Mengkebelakangkan. Bersebelakangan. Mengkebelakangan. Bersebelah tangan. Next. Mengkedepankan. Mengkedepankan. Berdepankan. Mengkedepankan. Berai. Apa ini? Pisang goreng. Pisang goreng. Senang, simple guys, simple. Orangutan. Orangutan. Simple. Apa orang? I have janji temu. I have janji temu. Anjing. Anjing kau. Apa? Janji temu. Janji temu. Temu janji. Salah. Hai. Bukan. Sakit otak. Sakit otak. Stongan. Stongan. Sakit otak. Kotak. Sakit otak. Ja. Sakit otak. Annyeonghaseyo. Sakit otak.
Sakit otak. Sakit otak. Bau mulut. Bau mulut. Itu senang bodoh. Senang. Pisau cukur. Pisau cukur. Pecah lutut. Lutut tuh ya kau yang pecah. Lutut tuh pecah. Pisau cukur. Pisau cukur. Pisau cukur. Oke. So, round yang ketiga. Round yang ketiga, so ada tiga perkataan susah, yang perlu kami teka. Memanglah susah. Tiga perkataan. Jam osom. Waduh. Jos. Noob betul. Hai. Noob. Aku kalah kan? Aku lah menang. Jam osom. Satu, dua, tiga. Apa ini? Okey, okey, okey. Satu, dua, tiga. Yeay. Come on guys. Bagilah senang-senang sikit. Apa tiga perkataan? Apa tiga perkataan? Lembab macam kura-kura. Lembut. Lembab. Lembab. Macam. Macam. Kura-kura. Kura-kura. Yes. Simple, simple. Pisang goreng. Pisang goreng. Sedap. Sedap. Saya makan tai jap. Bunga sangat cantik. Bunga jentik. Oh no. Bunga sangat cantik. Harimau banyak kutu. Betul. Kambing cuci piring. Piring. Kambing cuci piring. Kambing cuci piring. Yes. Sapi baca puisi. Minta puji. Sapi baca puisi. Sabun cuci. Sapi baca puisi. Ah? Sapi baca puisi. Mencuci. Sapi baca puisi. Kambing. Kambing kau. Ketam. Lupa. Kambing kasabor geng. Sapi baca puisi. Kambing minta puji. Kau lagu kambing. Sapi baca puisi. Next. Daging ini kerek. Enak. Kura-kura makan donat. Kura-kura makan kulat. Donat. Kura-kura makan donat. Donat. Yeah. Monyet sedang berzikir. Ah? Monyet sedang berzikir. Monyet sedang berzikir. Berzikir. Sedang berzikir. Sedang berzikir. Monyet sedang berzikir. Ah? Apa? Ayam naik motor. Naik motor. Ayam naik motor. Busuk. Ayam naik motor. Ayam naik motor. Beloceng. Ayam naik motor. Ayam naik motor. Nah. Ayam naik motor. Iya. Nikel. So, round yang keempat ada 4 patah perkataan. Kami awesome dulu, siapa yang menang? Oke. Okay. Aduh. Oke. Okay. So, dia kalah. Mampuslah kau menyet. So, sudah sedia? Letepas minum air sejuk. Pipi papi teput putar. Pota. Letepas minum air sejuk. Piti pa. Letepas minum air sejuk. Piti pa susah. Letepas minum air. Pengantin perempuan. Platypus minum air sejuk. Platypus plan. Platypus minum. Platypus flu. Platypus minum air sejuk. Penatlah saya. Okay. Next. Saya terkentut sampai terberak.
Saya terkentut sampai Terberak. Saya terkentut sambil terberak. Motori. Bukan motor. Oke. Memancing di dalam baldi. Saya mandi. Memancing di dalam baldi. Memastikan mandi di baldi. Memancing di dalam baldi. Saya mandi dalam baldi. Memancing di dalam baldi. Memancing di dalam baldi. Memastikan mandi. Memancing. Matilah kau. Apa mau kau bilang? Memancing di dalam baldi. Memancing. Memancing. Dengar. Memancing di dalam memancing baldi. Memancing dalam mandi. Di dalam baldi. Memancing dalam baldi. Memancing di dalam baldi. Memancing dalam baldi. Memancing di dalam baldi. Memancing dalam mandi. Memancing di dalam mandi. Memancing dalam laut, sungai, semualah. Memancing di dalam baldi. Memancing sambil mandi. Kaulah tuh semua. Okay, next. Kucing berak di seluar. Saya pakai seluar. Kucing berak di seluar. Lagi lagi. Kucing berak di seluar. Kucing makan seluar. Kucing berak di seluar. Kucing berak di seluar. Kucing pakai seluar. Kucing berak di seluar. Kucing makan seluar. Iya, kau lah makan. Kucing kan? Kucing berak di seluar. Kucing berak di seluar. Oke, betul. Oke guys, so itu saja Whisper Challenge kami hari ini. Harap kamu semua terhibur. So, kalau kamu mau tengok video kalau kamu mau tengok challenge-challenge yang lebih mencabar ataupun yang lebih seronok, kamu boleh komen di bawah tu. Nanti kami akan buat video untuk kamu. Okay? So, jangan lupa subscribe. Bye-bye. Thank you.